Salam sejahtera. Sudah tiba sampai masanya untuk memberikan kepercayaan dan mandat kepada penduduk kampung untuk memilih pemimpin yang boleh menjadi ejen perubahan pembangunan kampung mereka. Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah, Datuk Peter Anthony berkata, undian terbuka sesuai dilaksanakan untuk penduduk kampung masing-masing memilih calon yang sesuai mewakili kampung mereka. Menurut Datuk Peter, pelaksanaan pemilihan kepimpinan baharu di peringkat kampung dan ketua masyarakat Cina di daerah Tenom akan lebih bersifat inklusif dan terbuka. Kita harus bersikap inklusif, keterbukaan kita di dalam kerajaan yang baru ini. Kita tidak mahu seperti mana yang dilaksanakan oleh kerajaan lama, di mana kebanyakan ataupun rata-rata daripada mereka-mereka yang dilantik oleh ketua kampung JKK itu adalah daripada golongan atau kroni mereka. Beliau berkata demikian kepada media di Tenom selepas merasmikan sambutan Pesta Keamatan Peringkat Daerah Tenom. Dalam perkembangan lain, Datuk Peter yang juga anggota Dewan Undangan Negeri, Adun Melalap memberitahu beberapa perancangan akan dilaksana di kawasan Melalap dalam menyediakan peluang pekerjaan kepada golongan belia, antaranya mewujudkan kilang tayar dan yayasan tabung pelajar termiskin. Mengenai program ini, beliau berharap ia menjadi medan mengeratkan ikatan kekeluargaan sesuai dengan tema keamatan tahun ini, kebudayaan asas perpaduan dan persaudaraan. Pelbagai pengisian program diadakan antaranya persembahan nyanyian artis tempatan, tarian kebudayaan, drama tari, huminodun dan pertandingan unduk ngadau. Ahli Parlimen daripada gabungan Parti Warisan, DAP dan PKR di Sabah diharap dapat menganggotai Kabinet Persekutuan apabila fasa kedua senarai Kabinet diumumkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Pembantu Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Haji Uda Sulai yang melahirkan harapan mengenai perkara itu berkata, ini kerana banyak isu-isu di Sabah yang memerlukan perhatian dan penyelesaian daripada Kerajaan Persekutuan. Kali ini kalau boleh kita juga minta lebih daripada yang dululah kalau boleh. Ya, kerana banyak masalah-masalah yang perlu kita atasi di peringkat federal. Haji Uda ditemui media sebelum sambutan Pesta Keamatan Kampung Kenangan di Putatan. Turut menyatakan harapan sama ialah Ahli Parlimen Putatan, Awang Husaini Datuk Sahari. Awang Husaini yang enggan mengulas lanjut mengenai isu tersebut bagaimanapun yakin pasti ada Ahli Parlimen dari Sabah yang akan menganggotai Kabinet Persekutuan. Majlis Daerah Kecil Tungku bakal dinaik taraf sebagai daerah penuh dalam waktu terdekat. Demikian dinyatakan Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Asafal P. Alian. Menurut Asafal, langkah tersebut merupakan janji semasa kempen pilihan raya ke-14 yang lepas selaras dengan permintaan masyarakat di kawasan tersebut. Jelasnya dengan menjadikan Tungku sebagai daerah penuh, lebih banyak projek pembangunan dapat diseluruhkan ke daerah tersebut. Saya melihat bahawa Majlis Daerah Penuh adalah satu pemangkin kepada pembangunan yang lebih terancang dan lebih cepat untuk daerah Tungku. Sebab dengan satu Majlis Daerah Penuh, kita mempunyai otonomi untuk mentadbir dan juga mendapatkan sumber hasil kita sendiri selain daripada mendapat sumber hasil daripada kerajaan negeri. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM dalam majlis berbuka puasa bersama jentera Parti Warisan di Lah Datu. Asafal yang juga wakil rakyat Tungku memberitahu, sudah sampai masanya kerajaan memikirkan perkara berkenaan, secara serius memandangkan Tungku sudah memenuhi syarat untuk dinaik taraf sebagai daerah penuh sekaligus memberi manfaat kepada masyarakat di sekitarnya. Daerah Tungku mempunyai keluasan 4,144 km² meliputi sebahagian kawasan Segamah, keseluruhan kawasan Dam, Silabukan, Bakapit Mukim Tungku, Tambisan hingga Kuala Meruap dan sebahagian Mukim Temanggung. Tungku menjadi sebuah daerah kecil pada masa 2009. Kempen kesedaran menangani kemudaratan alkohol terus diperhebat dari semasa ke semasa oleh Kumpulan Tindakan Mengatasi Masalah Penyalahgunaan Alkohol, IGAM. Pengerusi IGAM Datuk Dr. Jaswan Singh berkata, kempen itu akan diperluas dan tidak terhad hanya ketika sambutan Pesta Keamatan semata-mata. Menurut Datuk Dr. Jaswan, kesedaran tinggi mengenai kesan pengambilan alkohol kepada individu, keluarga, masyarakat dan negara perlu melibatkan masyarakat keseluruhannya.
Beliau berucap sempena bengkel menangani kemudaratan alkohol, anjuran Mercies Malaysia Sabah Chapter bersama University Malaysia Sabah UMS dan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah di Perpustakaan Dongongon Penampang. Beliau yang juga pakar perunding onkologi Pusat Perubatan Sabah memberitahu ketagihan alkohol bukan sahaja menyebabkan kemudaratan kesihatan kepada individu, malah gangguan mental kepada keluarga. Tambahnya, IGAM bertanggungjawab memberi sokongan dan kesedaran berkaitan masalah penggunaan alkohol di samping memberi sokongan kepada individu dan keluarga terlibat. IGAM dengan kerjasama UMS akan terus membuat kajian berkaitan isu alkohol di Sabah termasuk program pencegahan awal dan penggunaan alkohol pada risiko rendah. Kreativiti dan penampilan konsep bufet Ramadan di hotel-hotel terkemuka di negeri ini mampu menarik pelancong asing menikmati pengalaman berbuka puasa. Menurut Mayo Bandaraya Kuala Kinabalu, Datuk Yeo Bon Hai, konsep bufet selera kampung yang ditampilkan Sutra Habar Resort umpamanya pasti menarik minat pelancong dan penduduk negeri ini menikmati juadah iftar yang unik dan hanya didapati ketika bulan Ramadan. Beliau ditemui media selepas menghadiri bufet Ramadan, pengalaman meneroka iftar unik selera kampung bersama Sutra Habar Resort Kota Kinabalu di Kota Kinabalu. Mengulas mengenai harga package bufet yang ditawarkan hotel di Kota Kinabalu, Datuk Yeo berkata, pemansuhan cukai barangan dan perkhidmatan GST perlu dimanfaatkan sepenuhnya untuk menyeragamkan harga bufet Ramadan yang lebih murah dan berpatutan. Ini berikutan harga bufet Ramadan di kebanyakan hotel adalah tidak seragam dan masih ada yang menetapkan harga tinggi. Dalam perkembangan lain, Datuk Yeo turut mengingatkan peniaga bazar Ramadan di Kota Kinabalu agar sentiasa memastikan kebersihan tapak bazar Ramadan semasa dan selepas berniaga. Tahun ini, terdapat lebih 1,000 peniaga bazar melibatkan 23 tapak bazar Ramadan di Kota Kinabalu termasuk yang terbaru di Bazar Ramadan Tanjung Aru. Pelbagai pihak tampil menyemarakkan bulan Ramadan dengan melaksanakan tanggungjawab sosial korporat CSR mereka terhadap golongan kurang berkemampuan di negeri ini. Di Kota Kinabalu, Hotel Promenade tidak ketinggalan menyemarakkan hari kedua Ramadan dengan menganjurkan majlis berbuka puasa bersama kanak-kanak rumah anak yatim Tambunan. Seramai 24 orang kanak-kanak diraikan dalam majlis kali ini. Pelbagai juara disajikan kepada mereka selain sumbangan duit dan kuih raya yang disampaikan pengarah kumpulan jualan dan pemasaran hotel itu, Anita Chung dan pengurus besar Hafizan Wong. Terdahulu, kanak-kanak tersebut mengadakan lawatan pelancongan pendidikan hotel di hotel berkenaan bertujuan menarik minat mereka untuk menyertai industri perhotelan supaya sahaja memasuki alam pekerjaan kelak. Baik, seterusnya kita ikuti acara-acara yang akan diadakan di sekitar Sabah dalam Deri hari ini. Pada pukul 8 pagi ini berlangsung perayaan Pesta Keamatan Peringkat Daerah Tuaran 2018 di Dewan Masyarakat Kulu. Akhir sekali pada pukul 3 petang ini akan diadakan pelepasan anak-anak penyu di kampung Pantai Kampung Tempurung, Kuala Penyu. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Untuk itu kembali kepada Delailah di Angkasa Puri. Silakan.